Assalamualaikum dan salam satu Malaysia. Pendidikan harus diberi penekanan paling utama bagi bangsa Dayak untuk membolehkan mereka berdiri sama tinggi, duduk sama rendah dengan kaum-kaum lain di negeri ini. Timbalan Ketua Menteri Tan Sri Alfred Jabunumpang berkata penekanan dalam pendidikan penting kerana ia memberikan asas kukuh dalam memberikan pandangan yang lebih meluas kepada perkara yang berlaku di peringkat nasional dan global. Ibu bapa di luar bandar terutamanya perlu memastikan populasi Dayak yang bergelar graduan semakin meningkat seiring ke arah mencapai taraf negara maju pada tahun 2020. Jelasnya ini termasuk kaum Penan yang kini sudah mula mengeluarkan belia-belia berpendidikan tinggi yang merupakan sesuatu yang positif bagi masa depan komuniti tersebut. Tan Sri Jabu berucap pada Majlis Miling Bidai Kesatuan Kebangsaan Dayak Sarawak, SDNU Cawangan Sibu di Sibu. Beliau turut memuji usaha SDNU Sibu yang terus memberikan insentif kepada anak-anak Dayak yang berjaya dalam pelajaran. Pada majlis yang dihadiri hampir 1,000 orang itu, 27 orang pelajar cemerlang dalam peperiksaan UPSR hinggalah ke peringkat ijazah menerima insentif kecemerlangan masing-masing. Kitab suci Al-Quran merupakan mukjizat terbesar yang perlu dijadikan panduan dan petunjuk bagi umat Islam sejagat adalah menjadi satu kewajiban untuk mempelajari Al-Quran bukan setakat membaca dan mengetahui hukum tajwid tetapi menerangkan isi Al-Quran kepada umat Islam lain. Menteri Perancangan Sumber dan Alam Sekitar II, Dato' Amar Awang Tengah Ali Hassan berkata, malam nuzul Al-Quran adalah peristiwa turunnya ayat Al-Quran yang pertama kepada umat Islam. Tambahnya, Al-Quran tidak dapat disamakan dengan kitab-kitab lain kerana Al-Quran mengandungi semua rahsia dan ilmu serta sentiasa relevan sepanjang zaman. Dato' Amar Awang Tengah memberitahu demikian pada Majlis Khatamal Al-Quran Jarak Jauh 2015 sempena nuzul Al-Quran Anjuran Pertubuhan Kebajikan Islam Malaysia Perkim Cawangan Lawas bertempat di Masjid Darul Makmur di Lawas. Seramai 949 peserta yang terdiri daripada 298 peserta lelaki dan 651 peserta perempuan turut serta dalam majlis tersebut. Terdahulu, Pengerusi Perkim Cawangan Lawas, Dato' Hajah Dayang Moliah Dato' Awang Daud dalam ucapannya memberitahu program tersebut akan terus dijadikan program penting setiap tahun untuk mendekatkan umat Islam dengan Al-Quran. Majlis Khatamal Al-Quran tersebut dipimpin oleh Imam Besar Masjid Darul Makmur Lawas iaitu Ustaz Ali Ahbar Al-Hafiz dan Ustaz Majalis Abu. Turut diadakan Majlis Penyerahan Bantuan Aidilfitri kepada asnaf dan golongan memerlukan Anjuran Tabung Baitul Mal Sarawak. Negeri melalui Sarawak Energy Berhad SEB sedang dalam perbincangan untuk melaksanakan projek pembinaan hidro mini fasa 2 berkapasiti 10 MW di Sungai Kota Dua Lawas menjelang 2017. Kertas cadangan mengenai projek tersebut sudah dikemukakan kepada Kementerian Kemudahan Awam untuk tindakan lanjut. Menurut menterinya Dato' Amar Awang Tengah Ali Hassan, pembinaan projek itu penting bagi menampung keperluan bekalan elektrik di daerah tersebut yang pada masa ini hanya berkapasiti 2 MW. Tambahnya, projek tersebut bagi menampung permintaan bekalan elektrik yang semakin meningkat kerana pertambahan penduduk. Dato' Amar Awang Tengah memberitahu demikian pada majlis pembuka puasa bersama SEB di salah sebuah hotel terkemuka di Lawas. Dalam pada itu, beliau memberitahu Sarawak merupakan negeri yang mempunyai kadar tarif elektrik terendah di rantau ini. Penurunan tarif elektrik itu membuktikan keprihatinan kerajaan bagi meringankan beban rakyat berpendapatan rendah. Pada majlis ini, seramai 88 orang anak yatim, 14 saudara baru, 37 ibu tunggal, 80 orang kelainan upaya OKU serta 50 warga emas menerima sumbangan raya selain sumbangan kepada pengerusi surau di daerah tersebut. Penduduk kampung terutama di rumah-rumah panjang dalam Dewan Undangan Negeri Marudi disaran meningkatkan kesedaran mereka terhadap pencegahan kebakaran di rumah panjang masing-masing. Menteri Muda Kemudahan Awam merangkap ADUN Marudi, Dato' Sylvester Entry Muran berkata kesedaran itu perlu ditingkatkan dari semasa ke semasa bagi mengelak berlakunya kebakaran yang boleh menyebabkan kehilangan nyawa dan harta benda yang mencecah jutaan ringgit. Dato' Sylvester Entry berucap merasmikan kempen pencegahan kebakaran di Rumah Engkas Sungai Malang, Sanin Bakong dekat Miri. Bagi Tuan Rumah Engkas Anak Entari, perkongsian pengetahuan dan tujuh ajar pihak bomba dan penyelamat amat bererti untuk diaplikasikan oleh peserta kempen. Kita bakal balik ke rumah panjang masing-masing buat tujuh ajar kepada anak-anak buah muka sendiri ataupun seramara berapanya kesedaran itu mengelakkan kebakaran dari segi rumah panjang.
lepas adanya kempen ini telah dijalankan, nampak perbezaan antara kesedaran dengan langkah penjagaan telah diambil oleh penghuni-penghuni rumah panjang dengan lebih teliti ya. Pada majlis ini, Dato' Sylvester Entry turut menyerahkan 5 unit silinder pemadam api kepada 8 buah rumah panjang dalam daerah Bakong yang terlibat dalam kempen pencegahan kebakaran tersebut. Seorang lelaki tinggi anak jantik 42 tahun maut akibat lemas apabila terjatuh ke dalam sungai Sib yang berhampiran rumahnya kira-kira pukul 2.40 minit petang semalam. Ketika kejadian, mangsa sedang mengangkat enjin bot dan jalak untuk naik ke rumah dari bot miliknya. Bagaimanapun, mangsa dikatakan terjatuh bersama enjin dan jalak tersebut ke dalam sungai. Kejadian disedari oleh isteri mangsa, Ruslina Anak Ona, yang sedang menyusukan anaknya yang berusia 2 tahun di dalam rumah mereka apabila dia terdengar bunyi dentuman kuat dari arah bot mereka. Ruslina kemudiannya meminta pertolongan orang ramai bagi mengesan suaminya apabila beliau melihat suaminya sudah tidak berada di dalam bot itu lagi. Usaha mencari digerakkan oleh penduduk penempatan setinggan Sungai Sibiu itu dan berjaya menemui mayat mangsa kira-kira pukul 4.15 petang, kurang 10 meter dari tempat mangsa didakwa terjatuh. Pasukan bomba dan penyelamat Bintulu diketuai PBT Zaki Husin bergegas ke lokasi kejadian setelah menerima panggilan pada pukul 3.26 petang. Turut membantu usaha mencari dan menyelamat pasukan polis Bintulu dan anggota Jabatan Pertahanan Awam Malaysia Bintulu. Mangsa disahkan meninggal dunia di lokasi kejadian oleh pasukan perubatan Hospital Bintulu. Mayat mangsa kemudiannya diserahkan kepada pihak polis untuk dibawa ke unit forensik Hospital Bintulu untuk tujuan bedah siasat. Seterusnya kita beralih ke segmen agenda hari ini. Antara liputan acara dalam agenda hari ini, pada 9.30 pagi, Menteri Kebajikan Wanita dan Pembangunan Keluarga Dato' Hajah Fatimah Abdullah merasmikan Majlis Senjabak Kasih Hari Raya Aidilfitri 2015 di Masjid Daerah Limbang, Limbang. Pada 10.15 minit pagi, Menteri Perumahan Dato' Amar Abang Johari Tun Openg menerima kunjungan hormat daripada pihak Universiti Teknologi MARA Sarawak di Wisma Sultan Tengah Petrajaya, Kuching. Dan akhir sekali, pada 3.15 minit petang, Menteri Muda Pembangunan Belia Bandar Dato' Abdul Karim Rahman Hamzah merasmikan program Rakan Muda Ramadan Khatam Al-Quran peringkat negeri Sarawak di Masjid Darul Ikhlas, Kampung Sindang Baru, Kota Semarahan. Saudara, demikian antara liputan acara dalam agenda hari ini. Dengan itu, sekian Sarawak Semasa. Dan untuk berita seterusnya, kita kembali ke Angkasa Puri bersama Nur Afni. Silakan.